Ketua Polis Daerah Kuala Selangor bersama-sama pasukannya yang terdiri daripada Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik dan Jabatan Siasatan Jenayah telah menyerbu ke sebuah rumah di Jalan Bagan Pasir, Tanjung Karang, Selangor. Dan dalam serbuan tersebut telah dijumpai dadah-dadah yang disembunyikan dalam rumah tersebut. Ya. Jadi inilah dadah-dadah yang telah dirampas di dalam rumah tersebut, di mana rampasan yang pertamanya ialah daripada 4 guni plastik, ya, 4 guni plastik putih yang di depan sana tu. 6 orang telah ditahan, 6 orang telah ditahan, dan 3 daripadanya ialah kanak-kanak, dan 3 lagi ialah orang dewasa. Dan salah seorang daripada 3 yang dewasa ini, seorangnya sakit, dan kita telah berjaya mendapat riman untuk 2 daripada mereka. Kita telah mendapat riman 2 daripada mereka selama 4 hari. Cuma yang saya minta supaya pihak media membantu pihak polis untuk mewar-warkan tentang seorang lagi saksi penting dalam kes ini, ya, iaitu Azam bin Muhammad Tasik. So saya minta supaya Azam bin Muhammad Tasik ini tampil ke hadapan dengan segera, ya, di Ibu Pejabat Polis Kuala Selangor untuk membantu siasatan kenaan kes ini.